Sebanyak 77,010 penduduk negeri Johor telah menerima dos penggalak hingga 19 November lepas. Demikian Dewan Undangan Negeri Dun Johor dimaklumkan pada hari ini. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan dan Alam Sekitar R. Vidyanathan berkata pelaksanaan pemberian dos penggalak vaksin COVID-19 bermula pada 13 Oktober lepas dengan menggunakan vaksin Comirnaty Pfizer. Menurut beliau, pemberian dos penggalak dilaksanakan bagi penerima vaksin Comirnaty sekurang-kurangnya 6 bulan lepas daripada dos kedua dan penerima vaksin Sinovac sekurang-kurangnya 3 bulan daripada dos kedua. Beliau berkata demikian pada persidangan keempat Dun ke-14 di bangunan Sultan Ismail di sini hari ini.